This looks like a decent warung. Warung Malang. Seafood, Chinese food. Red wing boots. Red wing boots are manufactured here. Tapi korang jangan percaya ni semua. Was it? Malam nak bawa balik perempuan. Ya. Malam nak bawa balik perempuan. Nak bawa balik perempuan lah. Should I have gotten a contact? I can ask for 3 or 4. Razor, what, like they say, you know, Razor kid tak boleh tolak. Hey, makan air enak, tak boleh tolak. Enggan ni tolak. Oh, macam mana tu tolak? Nanti aku cuba ke mati. Hopefully my handphone doesn't get caught in the rain, in the drizzle. Woo! Bicycle!